Merah mana? Tak, sejak merah pun mana? Alamu jangan lah ganggu. Ah, ya. Tak bagi dia. Said. Tiket singa. Said, right foot hijau. Right foot hijau. Hijau. Oh, jauh. Jadi aku menang kan Moon? Right hand, Moon right hand, eh bukan Kak Ifah, right hand merah. Right hand merah. Haa, right hand merah. Bukan jatuh. Aku. Then left foot biru. Left foot. Simple. Moon. Sudah sikit. Hijau. Moon right hand kuning. Hijau. Walah, kuning. Ni belakang. Nak kacau dia. Mami. Aku jatuh. Ya, aku nak lompat sama apa ni. Zahid, left hand merah. Ha. Alah, gila boring. Kata kata. Jangan, kau nak tukar lain dia. Mana aku boleh kacau orang tak? Kejap, Ikmal. Left hand kuning. Ha. Dah. Bagi duduk. Dah. Ini sekali. Right hand merah. Dah. Ha. Left foot kuning. Dah. Bu Juna. Right foot hijau. Belum. Hijau. Susah. Mau Ikmal. Din. Dah kalah dah tadi. Kacau aku ni, kacau balik. Ha, tengok anak di mana. Left foot ni. Ha. Left foot ni. Ha. Ha ni pasal bawah ni sikit. Ha, kita tolak dia sikit. Aku dah terbreak. Impit. Moon. Right hand. Left hand biru. Dah. Belum. Cepat. Aku menang besar.